Unknown caller. Hello? Oh, nak hantar barang. Okey, kejap ya. Saya buka gate. Okey, bye. Letak dekat atas meja tepi tu. Okey, terima kasih ya. Kau tengok apa dekat phone tu? Oh, saya tengok CCTV rumah saya ni. Ada orang nak hantar barang. Wow, CCTV boy. Macam menarik Kita orang nak belajar juga. Boleh? Jom kita pergi Smart Simulation Space. Jom. Okey, jom. Dekat sini ke gate tu boy? Kat sini lah. Kejap saya on lampu dan kipas dulu. Alexa, turn on all area. Wow, hebatnya Puan. Saya nak belajar juga macam ni Puan. Yang ni nanti dulu. Kita belajar CCTV dulu Okey, jom. Wow. Inilah CCTV trainer. Jom kita kenal. Peranti pada CCTV trainer. Yang pertama DVR, Digital Video Recorder. Yang kedua adalah kamera. Terdapat 5 kamera pada CCTV trainer. Kamera yang pertama ialah waterproof kamera. Dome kamera. Waterproof kamera. Hidden camera. Wi-Fi camera. Peranti seterusnya adalah TV atau monitor dan power supply. Untuk pendawaian CCTV trainer, 12 volt disambung kepada DVR dan juga kepada semua kamera kecuali Wi-Fi kamera. Wi-Fi kamera disambung kepada bekalan kuasa 5 volt. DVR port disambung kepada semua kamera kecuali Wi-Fi kamera. Untuk konfigurasi Wi-Fi kamera, install PCS Lite app on Google Play or Apple Store. Open and agree all. Sign up for first timer user. Click add device and scan QR code. Reset device. The system is starting up. Wait. System startup completed. Please use PC code to connect. Okey Puan, pemasangan litar sudah kami siapkan. Okey, dah siap Okey, awak ask Alexa to turn on station 7. Alexa, turn on station 7. Okay. Wow. Okey, yang kamera 5 tu awak boleh connect dekat apps tau. So ni awak boleh tengok kat sini. Kita online je. So awak boleh tengoklah image dan juga boleh talk. So bolehlah try. Boleh cakap? Boleh. Ni awak tekan talk. Best tak belajar CCTV? Best. Nak kan? Dah boleh buat ni. Jomlah kita balik. Kita buat. Alexa, turn off Smart Simulation Space. Okay. Okey, terima kasih bye.